Tapi oleh kerana berkat doa buatan tadi, kita doakan saja kalau tak dia, anaknya, tak anaknya, nanti cucunya mudah-mudahan ikut kita. Betul tuan. Walaupun pada permulaannya Ibnu Athaillah ini memusuhi Abu Abbas Mursi, murid pada Hasan Ghazali, tapi dia terfikir satu hari. Satu hari terfikir, tiba-tiba dengan ilham daripada Allah, terfikir. Kata Ibnu Athaillah dalam hati dia, aku ni sentiasa memandang buruk pada Abu Abbas ni. Sentiasa menganggap ajarannya salah, sesat. Jangan-jangan aku yang sesat. Kalau dia sesat, ada buktinya. Kalau dia benar, ada buktinya. Kalau gitu malam ni aku nak pergi tengok. Ketika dia ngajak, aku nak dengar. Jadi orang alim ni tuan-tuan, Ibnu Athaillah ni alim dalam fiqh. Tapi oleh kerana dia merendah diri, tawaduk, tak apa malam ni aku nak dengar. Salah ke atau benar ajaran dia? Bila dia dengar malam tu tuan-tuan, apa yang dia cakap, apa yang dia dapat tu, apa yang didapatinya itu diabadikan dalam kitabnya Lata'iful Minan. Ibnu Athaillah ni ada mengarang banyak kitab. Dalam kitab Lata'iful Minan itu banyak dimuatkan sejarah hidup dia. Apa dia kata? Di antara lain, dia kata, bila malam itu aku dengar syarahan Abu Abbas Mursi, aku dapati semuanya perkara-perkara yang hak, yang seolah-olah mengalir terus dari lautan ilmu Allah terus kepada dirinya. Aku sangat terperanjat besar, dan malam itu juga akhirnya aku menemuinya dan aku mengaku jadi muridnya. Indah itu apa dia? Syekh Ibnu Athaillah Al-Iskandari, yang mulanya dia menentang ilmu tasawuf, tapi dia dengar sekali syarahan Abu Abbas Mursi, akhirnya dia percaya bahawa ajaran Abu Abbas Mursi betul dan dia jadi muridnya. Dia belajar hampir-hampir 20 tahun. Pada tahun 685 Hijrah, Abu Abbas Mursi ini meninggal dunia. Ibnu Athaillah mengambil tempat dia. Itulah yang kitabnya akan baca, Ibnu Athaillah itulah orangnya. Jadi dalam tarekat Sadzaliyah, kalau Syekh Abu Hasan Sadzali itu, tarekat itu dinisbahkan kepada Syekh Abu Hasan Sadzali, dia orang yang pertama. Tarekat Sadzaliyah, Syekh Abu Hasan Sadzali itu orang pertama, Abbas Mursi orang kedua, Ibnu Athaillah orang yang ketiga. Itu susunannya. Jadi bila kita tahu macam ni, kita tahu kedudukan yang sebenar, siapa dia Ibnu Athaillah dan apa dia kitab ni. Mudah-mudahan dengan kita mengetahui secara ringkas manaqib atau sejarah atau biodata Ibnu Athaillah ni, kita dapat keberkatannya. Kalau kita buka dalam bab taubat tuan-tuan, dalam kitab-kitab tasawuf bab taubat, salah satu cara kita nak betulkan taubat kita, biar taubat nasuha, dapat taubat betul dan taubat nasuha, antaranya membanyakkan membaca sejarah orang-orang alim. Itu dia. Bila kita baca 1, 2, 3, 4 sampai beratus-ratus sejarah orang alim ni, kesannya apa dia? Taubat kita jadi betul. Itu dalam kitab, bukan pandangan saya, dalam kitab-kitab. Termasuklah dalam kitab Fathul Qulub, Abu Talib Maki pun ada sebut. Dalam kitab ini tak salah saya pun ada disebutkan. Itu cara orang bertobat dalam tasawuf begitu. Nak membanyakkan membaca riwayat hidup orang-orang alim, orang-orang soleh, para wali, para sahabat, para tabi'in. Kesannya itu, kita nanti akan menjadi orang yang betul-betul tobat kepada Allah, dapat tobat nasuha. Jadi itu sejarah hidup Ibnu Athaillah. Akhirnya beliau wafat pada tahun 709 Hijrah. Jadi beliau memimpin tarekat Sadzaliyah itu selama berapa tahun? 685 nak sampai 715 tahun. 15 campur 9 jadi 24 tahun. Dia wafat 709 Hijrah. Selama 24 tahun dia memimpin tarekat Sadzaliyah. Di mana? Di kota Iskandariyah. Sebab itulah namanya
disangkutkan dengan Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Ada juga yang menyebutkan Ibnu Athaillah Sekandari pun ada. Jadi sudah saya tunaikanlah apa yang saya nak cakapkan tadi. Yang pertama tentang kenapa kitab ini dinamakan Kitab Hikam. Yang kedua, latar belakang sejarah ringkas Ibnu Athaillah. Kemudian yang ketiga, pada malam ini kita belajar hikmah yang pertama tapi secara ringkas saja. Dan kita nak lihat macam mana dalamnya pengertian hikmah yang dibuat oleh Ibnu Athaillah. Dalam hikmah yang pertama, tuan-tuan, nanti kalau kita baca, saya baca dalam kitab ni lah. Takut saya tersalah. Ini sarah pada hikam juga, cuma dalam bahasa Arab. Namanya kitab Iqadul Imam. Ini tuan-tuan, ini hikmah pertama. Kalau tuan-tuan nanti kita itu tuan-tuan beli sendirilah Kitab Hikam Ibnu Athaillah yang diterima oleh Pulau Manis, yang di kulit itu ada pantun tu Nanti tuan-tuan boleh baca, boleh semak Jadi malam ini kita baca hikmah yang pertama. Walaupun tuan-tuan mungkin tak bawa kitab, kita baca hikmah yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Min alamatil i'timadi alal amali nuqsanur raja'i inda wujudi zalali. Dalam setengah bersih dia tulis min alamatil i'timadi dalam bentuk jamak. Di sini dalam bentuk nakirah. Mufrad. Min alamati i'timadil alal amali nuqsanur raja'i inda wujudi zalali. Maknanya tuan-tuan, sebahagian daripada tanda-tanda orang yang bergantung kepada amal, seseorang yang bergantung kepada amal, ialah kurangnya sifat roja ketika berlakunya satu-satu maksiat. Cuba kita dengar lagi sekali. Di antara tanda-tanda yang menunjukkan bahawa seseorang mukmin itu dia bergantung harap kepada amal-amal solehnya, ialah kurangnya sifat roja ketika berlaku satu-satu maksiat pada dirinya. Kalau kita baca sepintas lalu, kita rasa Ibnu Athaillah ini nak menerangkan tentang amal. Tapi sebenarnya bukan, tuan-tuan. Dalam satu seminar di Kelantan, ada satu kertas kerja yang dibentangkan berkenaan kandungan Kitab Hikam ni. Dan dalam kertas kerja itu disebutkan tentang ini, tentang hikmah yang pertama ini. Dan diberi huraian, ini Ibnu Athaillah menerangkan tentang amalan, tentang takwa. Lalu diterangkan panjang lebar. Kebetulan kertas kerja itu yang mengulas saya dalam seminar itu pada tahun lepas, bulan 10 ke bulan 11. Dia seminar kerana hari Hari Pondok di Kelantan.
ada satu pondok tu, pondok Pasir Tumbuh, dia merayakan hari pondok seluruh Kelantan. Ni pondok-pondok seluruh Kelantan itu dia berpakat buat satu hari. Bukan satu hari, di situ ada 3-4 hari lah. Macam sambutan hari pondok. Itulah. Jadi dalam antara acara sambutan hari pondok itu ada seminar tentang kitab hikam ni. Tak salah saya yang menulis kertas kerja itu Dr. Syafiq Abu Bakar daripada UKM dan yang mengulas saya. Jadi apa yang saya nak sebutkan di sini tentang itu ialah ulasan Dr. Abu Bakar Syafiq itu, dia kata ini keterangan tentang amal. Tapi sebenarnya bukan, tuan. Itulah saya kata tadi. Kalau orang yang membaca kitab hikam ni berlainan orang, kalau 20 orang mungkin 20 pandangan. Macam Dr. Syafiq dengan saya dah lain. Dia kata ini amal, kata saya bukan amal. Nampaknya amal tapi bukan amal. Dia nak menerangkan tauhid. Karena kata saya, pertama sekali, kenapa hikmah ini dipilih oleh Ibn Abdullah, dijadikan hikmah yang pertama, diletakkan dalam bukunya. Ini tentulah mengenai perkara yang sangat penting. Perkara yang sangat penting ialah berkenaan akidah. Dan dalam akidah itu, asas akidah itu ialah la ilaha illallah. Jadi Ibn Athaillah sebenarnya dalam hikmah ini dia nak menerangkan tentang tauhid, yaitu tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Dalam tasawuf dia ada tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Tapi dalam ajaran akidah Wahabi dia tak ada. Tauhid satu saja. Dia satu saja, tak ada rububiyah, tak ada uluhiyah saja. Tapi dalam tasawuf, karena berdasarkan pada Quran, maka ada tauhid uluhiyah, ada tauhid rububiyah. Perkataannya itu saja pun ada. La ilaha illallah. Ilaha, daripada ilaha itu uluhiyah. Rabb, ya, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb. Rabbun. Jadi daripada Rabbun itu rububiyah. Perkataan ilah ada dalam Quran, perkataan Rabbun ada dalam Quran. Tentulah ada uluhiyahnya, ada rububiyahnya. Macam mana orang Wahabi kata satu saja? Rububiyah tak ada, uluhiyah saja. Macam mana? Itu tak betul. Dan kita pun disuruh oleh Allah supaya kita ingatkan tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wad'uhu khawfan wa tam'a. Hendaklah kamu, wahai orang-orang beriman, berdoa kepada Allah khaufan, dalam keadaan takutkan kebesarannya. Takut kebesaran Allah itu uluhiyah. Wa tam'a, dan tamak kepada rahmatnya. Itu rububiyah dia. Tam'a itu tauhid rububiyah. Khaufan itu tauhid uluhiyah. Sebab itulah orang mukmin yang sebenar di dalam surah apa itu? Surah Sajdah. Orang mukmin yang sebenar itu, mereka itu berdoa kepada Allah khaufan wa tam'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum anil madaji'i wa yad'una rabbahum khaufan wa tam'an. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Orang yang mukmin sebenar-benar itu pada malam hari mereka itu bangun tahajud. Wa yad'una rabbahum, dan mereka itu berdoa kepada Tuhan mereka Allah khaufan wa tam'an. Betul. Ada khaufan, ada tam'an. Di dalam Quran biasanya bila sebut khaufan akan diikuti tam'an. Bermakna bila sebut uluhiyah akan diikuti rububiyah. Jadi sebenarnya Ibn Athaillah di sini nak menerangkan tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah itu kebesaran. Dari mana datangnya kebesaran Allah ini? Sifat-sifat keagungannya.
Yang kita sebut Allahu Akbar, Astaghfirullahalazim. Sifat-sifat yang menunjukkan keagungannya, nama-nama yang menunjukkan keagungannya. Mutakabbir, Akbar, Azim, ya. Dzul Jalali wal Ikram. Nama-nama sifat-sifat yang agung ni, yang hebat ni, itu dimasukkan di dalam kebesarannya. Bila kita ingat Akbar, itu kita ingatkan uluhiyahnya, keagungannya. Lepas tu, yang rububiyah, sifat-sifat kesempurnaannya. Kasih sayangnya sampurna, nikmatnya sampurna, hidayahnya sampurna, ilmunya sampurna, urusannya sampurna. Semua sampurna. Bila kita ingat keagungannya, kita takut. Kalau kita taat. Bila ingat kesempurnaannya, kita jadi sejuk. Sebab itu dalam Quran. Ada dua ni tuan-tuan. Kesan pada orang mukmin yang sebenar-benar. Misalnya bila dengan Quran saja. Bismillahirrahmanirrahim. Taqta'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Ini ada dua tauhid. Kesan dua tauhid pada orang mukmin yang sebenar. Orang mukmin yang sebenar itu tuan-tuan, bila dengar Quran, taqta'iru minhu. Minhu itu itu Quran. Siapa dia? Taqta'iru, menggeleptar seluruh anggota orang yang takutkan kebesaran Allah ketika mendengar Quran. Anggota-anggota. Disebut saja dalam ayat-ayat Quran tu ada kebesaran Allah mengletak. Itu pasal apa? Teringat keagungan Allah, uluhiyah Allah. Tapi tak habis itu, disambung lagi oleh Allah. Summa, kemudian talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Kemudian talinu, lembutlah, tenanglah seluruh anggota dan hati orang yang meniati kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Bila ingat rububiyahnya, jadi tenang balik. Ngeletanya hilang. Hati tenang, tubuh tenang. Kan kita, kalau kena gertak, ketua kita, katalah kita digertak oleh raja. Mana panjang leher dia. Kita pun mengetah-letak. Ini bukan perintah main-main. Bila yang bawa pedang tu dekat dengan kita, tak jadi lah. Kita batalkan saja. Saya sayang lagi hamba-Ku ni. Kita tak jadilah mengeletah-letah. Macam itulah bila kita tengok keagungan Allah, kita mengeletah. Ketakutan. Bila kita ingatkan kasih sayang dia, Allah Ta'ala ni kasih sayang. Walaupun dia agung, dia kasih sayang. Kasih sayangnya tak ada hadnya. Jadi kita ingat balik kasih sayangnya, rahmatnya, kita jadi tenang. Itulah dinamakan rububiyah. Kita dalam susah. Dalam susah itu tuan-tuan, Allah nak tunjukkan keagungan dia. Ini kuasa aku ni. Harta yang aku bagi berjuta-juta, aku sekarang ambil. Bankruptcy tuan-tuan. Tapi oleh kerana kita tak tahu tauhid, kita takut kerana kita takut. Kalau kita tahu tauhid, kita takut pada Allah. Allah, harta ni Allah engkau bagi, sekarang kau ambil. Ya Allah, dia takut kepada Allah. Kerana dia faham tauhid. Tauhid uluhiyah. Masa bagi dulu, berjuta-juta, tunjukkan kasih sayang dia, rububiyah dia. Bila ambil, tunjukkan kekuasaan dia. Kehebatan dia. Mutlaknya kehendak dia. Walaupun aku dah bagi 4-5 tahun berjuta-juta, sekarang aku ambil semua. Bengkak si kita. Pakai nak kasut, beli kasut pun tak boleh. Ya? Ada orang macam tu. Tapi kerana tak tahu tauhid, dia jadi gila. Malu. Tapi kalau kita belajar tauhid, tak ada. Dia bagi banyak-banyak, kita nampak kesempurnaannya. Kita bersyukur kepada Allah. Kita nampak datang daripada dia. Ini semuanya rahmat Allah, kasih sayang Allah pada aku. Alhamdulillah ya Allah. Bila diambilnya habis,
Ya Allah, Engkau tunjukkan kebesaran-Mu. Kita selamat. Dalam senang kita selamat, dalam susah kita selamat. Memang kita ni tuan-tuan, manusia yang hidup dalam dunia ini, dua perkara saja. Dimasukkan dalam uluhiyahnya, dikeluarkan dalam uluhiyah, masukkan dalam uluhiyah, itu saja. Kan ada kalau senang, ada susah. Ada kan? Tak senang, susah. Tak suka, duka. Tak dipuji, dicerca. Betul tak? Dalam hubungan kita suami isteri pun, elok je. Itu rububiyah dia lah. Bila isteri kita marah-marah tu, Allah Ta'ala nak tunjuk rububiyah dia. Tapi kita tak tahu, ini nampak isteri sajalah. Itu pun kita lawan. Kalau kita tahu ini isteri kita marah-marah, ini Allah Ta'ala nak tunjukkan keagungan dia, kehebatan dia. Aku sabarlah. Ya Allah, ini semua Engkau nak tunjukkan keagunganmu, kekuasaanmu yang telah Engkau lahirkan pada isteri aku. Aku faham, Ya Allah. Kita takut kepada kebesarannya. Bukan takut kepada isteri. Siapa tak faham, dia takut kepada isteri. Siapa yang faham, dia takut kepada Allah. Isteri marah, dia bertaubat. Ya Allah, ni semua kerana salah aku. Isteri marah, kita semakin hampir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Isteri senyum baik pun, kita semakin hampir. Nampak apa? Nampak rububiyah dia. Jadi, Ibnu Athaillah di sini, tuan-tuan, dia menerangkan tentang asas tauhid la ilaha illallah, iaitu tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Sebab itulah tauhid uluhiyah itu menyebabkan kita beramal. Tapi bila kita beramal, jangan bergantung kepada amal kita. Bergantunglah kepada Allah. Macam tu. Kan kita diajar macam tu kan? Sebab itu kata Ibnu Athaillah, min alamati i'timadil alal amali musu'anur raja'i ila wujudi zalali. Sebahagian daripada tanda-tanda seseorang itu bergantung pada amal dia. Maknanya apa? Dia dah beramal banyak, haji dah 40 kali. Orang sekali pun susah, dia 40 kali. Fikir-fikir, aku ahli surga lah. Itu bergantung pada amal. Si bulan itu apa? Semayang pun tak cukup. Itu dia ahli neraka tu. Itu bergantung pada amal. Pasal apa? Dia semayang sikit, aku banyak. Haji 40 kali. Bila tengok orang buat maksiat, itu dia ahli neraka. Bila orang buat baik, itu dia ahli surga. Dia amal baik dia. Itu berarti orang yang bergantung pada amal. Jadi, kita kerana memandang Allah, kita beramal. Takut pada dia, kita beramal. Sudah beramal, jangan kita bergantung pada amal kita. Bergantung pada rahmat dia. Kasih sayang dia. Ya Allah, walaupun aku beramal, amal aku ni tak ada apa makna, Ya Allah. Apa pun tak ada makna. Haji aku 80 kali pun sebenarnya tak ada makna. Kalau engkau tak bagi rahmat, tak ada makna. Aku hanya bergantung pada engkau. Sebab itulah Nabi ada bersabda. Ana a'rafukum billah wa asuddakum khawfan minhu wa la adri ma yaf'alu bi wala bikum. Apa maknanya? Aku adalah orang yang paling kenal Allah. Dan aku adalah orang yang paling takut kepada Allah. Nabi paling kenal, paling takut maknanya paling taat. Banyak sangat ibadat Nabi. Paling banyak ibadat. Tapi Nabi tak bergantung pada ibadat. Amal-amal saleh dia tak bergantung. Dari mana kita tahu? Karena Nabi ada sebut ujungnya tu. Wala adri ma yaf'alu bi wala bikum. Aku tak tahu apa yang Allah lakukan ke atas dia aku. Walaupun aku dah banyak amal, aku tak tahu apa yang Allah akan buat ke atas dia aku. Mungkin aku dimasukkan neraka. Mungkin aku dikafirkan. Mungkin aku dijadikan macam-macam. Aku tak tahu. Itu makna Nabi bergantung pada rahmat Allah. Walaupun dia Nabi dan Rasul, amalnya cukup banyak. Dia kata, aku tak tahu apa yang akan Allah buat dari dia. Masukkan ke neraka ke surga ke mana ke, aku tak tahu. Begitu ke, aku pun tak tahu apa yang Allah akan buat terhadap kamu. Walaupun kamu, sahabat-sahabat aku, dah baik-baik. Ma'adri ma yaf'alullah ma yaf'alu bi wala bikum.
Aku tak tahu apa yang Allah akan lakukan ke atas diri aku dan ke atas diri kamu semua, wahai sahabat. Aku tak tahu. Walaupun kamu dah taat, kita dah taat, kita tak tahu. Itulah kata-kata Nabi. Ya? Jadi Nabi banyak amal, dia bergantung pada Allah, tidak bergantung pada. Jadi berarti tauhid Nabi uluhiyahnya dan rububiyahnya itu betul. Sahabat-sahabat pun begitulah. Jadi kita ni diajar oleh Ibn Athilah supaya membetulkan tauhid itu. Bila tauhid uluhiyah kita betul, rububiyah kita betul, amal kita betul. Kita tidak bergantung pada amal, kita bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada amal itu nanti kita akan juga jangan bergantung pada yang lain daripada Allah, bukan amal saja. Yang lain daripada Allah pun tak boleh. InsyaAllah kita akan sambung masa akan datang. Ya? Macam mana kita bergantung pada yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Cukuplah pada malam ni kita dah belajar lama sangat. Salah seorang iaitu timbalan Syekh Arqam tu, arwah Ustaz Muhtar Yaakob, kawan baik saya dan dia murid daripada guru saya juga. Murid tua daripada guru saya. Sebenarnya Ustaz Muhtar itu sudah diperintah oleh guru saya dan guru dia juga, arwah Imam Isa, untuk keluar daripada Arqam sudah lama. Tapi pada tahun 86, bila Ustaz Muhtar itu datang ke Sungai Cincin Batu 9,5 Gombak, di situ ada syarahan tentang tarekat. Saya pun hadir, guru saya pun hadir, Ustaz Muhtar pun hadir. Pada malam itu juga Imam Isa ni, guru Ustaz Muhtar, memanggil dia dan saya pun ada. Dia bagi arahan, Muhtar, engkau cepat-cepat keluar daripada Arqam. Tak ada masa lagi untuk bertanggung untuk engkau. Engkau buatlah pengisytiharan apa yang sebenarnya Arqam. Ustaz Muhtar dengan itu dalam minggu itu juga dia keluar Arqam. Sebenarnya perintah itu dah lama. Tapi ada sebab-sebab tertentu dia terlambat. Ya? Jadi Arqam ni sebenarnya tuan-tuan, ada unsur-unsur jin, unsur-unsur iblis yang sangat sulit diketahui. Tapi saya alhamdulillah dengan pertolongan Allah, sebelum sibuk-sibuk Arqam, salah seorang saudara saya, dia sudah ikut salah seorang daripada anak Fatullah Fahimi, seorang ustazah, sebelum Arqam ditubuhkan lagi. Jadi pak saudara saya ni dengan anak-anak dia belajar daripada ustazah, tak usah saya sebutkan ni. Dan saya sendiri pernah menyaksikan apa yang dibuat zikir dan latihan silat. Ada ketikanya bila mereka ni berlatih silat, tak sedar daripada pagi sampai petang, kerasukan. Terpaksa panggil orang, mandi apa semua baru sedar. Jadi saya mempersoalkan benda ni tak boleh. Dia kata macam mana tak boleh, ini orang-orang alim. Kebetulan pak saudara itu ada buku Manaqib Kiai Agong yang mula-mula diterjemah daripada bahasa Jawa ke bahasa Melayu oleh Tahasen. Saya baca dan saya masih ingat macam mana unsur jin, unsur iblis itu masuk dalam aurat Muhammadiyah. Begini. Jadi saya ingat saya masa segar betul. Pada masa darurat mula memuncak, salah seorang cucu Syekh Suhaimi ini bernama Muhammad Khairullah yang tinggal di Teluk Gadung, Kelang, dia berpuasa. Saya lupa 3 hari ke 7 hari. Sesudah dia puasa itu dengan tujuan pertama supaya dapat keselamatan dan dapat selamat dan dapat menolak bahaya keganasan komunis. Jadi selepas dia puasa, tiba-tiba dalam jaga macam ni ditemui oleh 2 orang. Yang pertama pakai jubah
putih. Yang kedua pakai jubah hijau. Dia pun bersalamlah dengan dua-dua orang. Ketika dia bersalam dengan yang berjubah putih, dia rasa tangan, ada tangan macam betul bersalam dengan orang. Tapi bila bersalam dengan yang berjubah hijau, dia rasa tak ada tangan walaupun bersalam. Nah, ini kerja iblis, tuan-tuan. Lalu dia dengar suara. Muhammad, yang jubah hijau ni Sayyidina Ali. Dia dah mati. Sebab itu ketika engkau bersalam tak ada rasa tangan. Nah, ini kerja iblis, tuan-tuan. Yang jubah putih ni adalah datuk engkau, Muhammad bin Abdullah As-Sahimi. Dia sebenarnya tak mati sebab dia inilah yang akan jadi Mahdi Muntadhar. Kalau engkau nak dapat kekuatan yang boleh melindungi diri, keluarga dan orang-orang kampung kau baca saja ayat kursi 3 kali. Lepas tu kau serulah nama datuk engkau ni, Uhduru ya Syekh Suhaimi. Nanti engkau akan dapat kekuatan yang luar biasa. Lepas itu, 2 orang jubah putih, jubah hijau pun hilang. Suara pun tak ada. Dia Muhammad Hairullah ni, kerana dia tak berguru, dia pun ikut suara tadi, dia berlatih lah. Baca ayat kursi 3 kali, tiba-tiba bergerak. Itulah silat di dalam Arqam. Ustaz Asari itu belajar daripada Hairullah, Muhammad Hairullah. Dialah mewarisi. Kalau tahu daripada ini, tuan-tuan, maka guru saya itu dia larang. Jangankan kitab, pakaiannya pun suruh buang, hanyut ke sungai. Ketika orang-orang Arqam ramai yang keluar daripada Arqam, setengahnya ada 10 orang belajar dengan guru saya. Ketika mereka berada di dalam surau itu, ada yang jubahnya itu agaknya busuk sikit, dibasuh, disidai. Di surau itu ada seekor anjing datang dari mana tak tahu lah. Ambil jubah itu, dihiritnya tepi sungai, bawa ke pasir, ditimbul dengan pasir. Tuhan punya jubah, cari mana ni jubah aku, mana jubah aku, nampak ujung sikit je. Siapa nanam dalam pasir ni? Tak ada siapa, rupa ada seorang hamba Allah nampak anjing yang hirit jubah dia itu tanam dalam pasir. Wallahualam. Apa maknanya tak tahu. Tapi guru saya perintah pada orang-orang Arqam, jubah itu jangan dipakai, hendaklah dibuang. Serban-serban. Termasuklah kitab-kitab. Satu masa, tuan-tuan, ada seorang murid saya. Dia ni ada satu syarikat besar. Tiba-tiba dia macam hilang daripada saya. Akhirnya murid-murid saya cari, jumpa dia. Jumpa dia, saya beritahu kenapa macam ni. Dia pun cerita secara ringkas lah. Dia sudah ambil keputusan nak serahkan kilang dia kepada Arqam. Dia akan dapat hanya untuk makan dia dengan isteri saja. Subhanallah, kata saya. Jadi saya pun ringkasnya, saya selamatkan dia, mandikan apa semua sekali, barulah dia terkejut. Di rumah dia pun banyak jin. Kita buat-buatlah sesuatu, agaknya lega. Kitab-kitab yang ada pada dia semua saya ambil, saya buang. Itu berlaku betul. Dia macam terbuka. Tunggulah, tuan-tuan, kilang agaknya jauh lah. Nak serah gitu aja, dia rela ambil untuk makan hidup dia saja. Sekarang ni dia bersyukur betul lah. Kalau tidak, tak tahu apa jadi ustaz dia. Dia macam terbuka. Itu cerita betul, bukan main-main. Itu cerita betul. Ada lagi seorang. Orang itu ada lagi. Alhamdulillah sekarang makin maju. Dia memang dia ingat betul dengan saya. Kalau tidak, tak tahulah apa dia. Jadi berpandu pada itu, siapa ni Tuan Haji, ambil ke Haji, saya tak suruh lah. Saya dah bagi isyarat macam tu, pandai-pandai lah apa nak buat. Kalau tu imam, karena mungkin baru pada malam ini kitab ini kita perolehi. Jadi kita malam ini baca hikmah yang pertama. Kita baca hikmah yang pertama di muka surat yang
kedua tu ya, yang ada tulisan alif lam lam ra, bismillahirrahmanirrahim. Kita baca daripada mula lah ya. Tapi permulaan dalam 5-6 baris itu kita baca untuk latar belakang. Kata fakir yang menterjemahkan fakir resmi Datuk Pulau Manis itu, orang beranggapan begitu ya. Kerana di belakang ini ada tuliskan dan syarah kitab hikam yang bahasa Arab karangan Imam Tajuddin Ibnu Athaillah As-Skandari diterjemahkan dengan bahasa Melayu oleh setengah daripada ulama as-salihin, dan tiada hamba dapat akan ketentuan namanya dengan nas, tetapi dikhabarkan hamba oleh ba'dus thiqat bahawa yang menterjemahkan kitab ini Maulana Allama Al-Humam Al-Arif bi Maulahu Al-Magi' Alam As-Salihul Anif Al-Walil Wasil, yang punya maqam yang aliyah dan keramat yang masyhur, yang dimarufkan dengan gelarannya Tok Pulau Manis dari ahli negeri Terengganu. Ini Tok Pulau Manis lah kalau ikut anggapan dalam tulisan itu. Tok Pulau Manis yang menterjemahkan. Kata fakir yang menterjemahkan yaitu Tok Pulau Manis tadi. Inilah kitab hikam bagi Syekh Imam Tajuddin Abu Fadl Ahmad anak Muhammad anak Abdul Karim anak Athaillah rahmatullah alaihi. Dan saya telah meminta akan daku setengah saudaraku yang salih. Tok Pulau Manis ini didorong, diminta, didesak oleh kawan-kawan untuk apa? Menterjemahkan aku akan dia dengan bahasa Jawi, bahasa Melayu, supaya memberi manfaat dengan dia segala orang yang mubtadi', orang yang berbahaya. Tapi adakah kita ini sudah bermula atau belum? Itu nanti kita akan tahu. Kita memang sudah Islam, sudah mukmin. Tapi dalam anggapan orang tasawuf atau dalam pandangan ilmu tasawuf, permulaan jalan kita itu ada tanda-tandanya. Adakah kita sudah bermula? Memang kalau dari segi Islam memang sudah mula, sudah sembahyang, sudah puasa. Tapi kalau kita fikir Imam Ghazali sesudah dia belajar ilmu tasawuf beberapa bulan, terbuka hijab hati dia, guru dia kata itulah permulaan jalannya. Itu Imam Ghazali dia bermula sesudah menjadi Hujatul Islam, sebab main dalam berbagai ilmu termasuk tauhid dan falsafah. Bila beliau belajar tasawuf berapa bulan, gurunya kata itulah permulaan jalanmu. Jadi kalau itu, adakah kita ini sudah mubtadi' atau belum? Itu nanti kita akan tahu. Tapi kalau kita bandingkan dengan Imam Ghazali, nampak kita belumlah berjalan, belum menjadi mubtadi'. Maka ku perkenankan atas impian itu dengan sekira-kira ini fahamkan Allah Ta'ala akan aku. Jadi dia buatlah terjemahan ini menurut apa yang diilhamkan oleh Allah. Dan adalah aku memanjangkan sedikit perkataannya, dilanjutkan syarahan itu, kerana aku memasukkan perkataan syarahnya dengan sekadar kifayah, sekadar yang memadai bagi orang yang mengetahui, bagi keperluan orang yang mengetahui, mengetahui dia. Dan senya kupohonkan kepada Allah akan sempurnanya dan akan beroleh manfaat segala orang yang talib akan dia di dalam dunia dan dalam akhirat dengan berkat Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jadi kita tahulah kalau kita baca kitab ini sesuailah untuk mubtadi'. Tapi kita ikam tu, kita ikam yang kita baca ni sebenarnya dia boleh dipahami menurut taraf-taraf orang yang memahami. Kalau Tok Pulau Manis misalnya sini, dia memahami, disyarahkan, diterangkan setakat untuk orang mubtadi' saja.
Mungkin nanti orang lain boleh syarahkan kitab kami untuk orang yang mutawasid. Begitu juga ada orang lain mungkin diterangkan untuk orang yang sudah sampai al-wasil. Dan di dalam apa yang saya terangkan oleh lepas, ada juga orang yang menerangkan, mensyarahkan kitab kami panjang lebar sampai 2 juzuk sebesar Quran itu, yaitu Dr. Muhibbuddin Wali daripada Indonesia yang pernah bekerja jadi pensyarah di Universiti Islam Antarabangsa beberapa tahun. Tapi syarahan kitab yang dibuat oleh Dr. Muhibbuddin Wali ini syarahan biasa. Maknanya ringan saja, syarahan setakat apa yang dinamakan peringkat syariat. Dan kalau dibandingkan dengan apa yang ada dalam kitab Ikam yang kita baca sekarang ini, kitab Ikam ini lebih mendalam lagi dan lebih banyak menyentuh hal-hal zauqiyah atau hal-hal rasa kerohanian yang sebenar yang diperlukan oleh golongan mubtadi' tadi. Jadi malam ini kita baca hikmah yang pertama. Bulan lepas kita tak ada baca kan? Tak ada baca. Hikmah yang pertama ini ringkas saja hanya berperkataan min alamatil i'timadil alal amali nuqsanur raja'i inda wujudi zalali. Artinya ikut apa yang diterima di sini, apa yang ditulis di sini, artinya setengah daripada alamat orang yang berjabat ini maknanya bergantung atas amal itu kurang harapnya tatkala diperoleh kesalahan, yakni kurang harapnya tatkala maksiat dan sempurna harapnya tatkala taat. Dan itu hal segala orang yang jahil yang menilai bagi dirinya amal, yang merasa dirinya itu ada amal. Dan orang yang arif itu tiada sekali menilai bagi dirinya amal. Orang yang arif dia tak terasa ada amal. Jadi yang pertama sekali tuan-tuan, sebenarnya hikmah ini adalah diasaskan kepada kalimah la ilaha illallah. Bila kita menyebut la ilaha illallah, maka kita berarti kita telah naik saksi. Untuk asyhadu an la ilaha illallah, kita naik saksi. Apa dia? Tuhan kita hanya Allah. Bila kita mengaku Tuhan Allah saja Tuhan kita, tentulah Tuhan Allah sebagai Tuhan itu ada kebesarannya, ada kesempurnaannya sebagai Tuhan. Ya. Kalau raja pun ada kebesarannya, ada apa itu ciri-ciri kesempurnaan raja. Tapi dalam arti kata kesempurnaan raja dalam peringkat pengertian manusia. Maknanya raja itu hidupnya lebih sempurna, kuasanya lebih sempurna kalau dibanding dengan kita. Bukan makna sempurna itu macam Allah, bukan. Seorang pemerintah, seorang raja pun ada kebesarannya, ada ciri-ciri kesempurnaannya sebagai pemerintah. Dia apatah lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah atau kita ucap la ilaha illallah, selain daripada wujudnya Allah, mesti kita yakin, mesti juga kita yakin kepada keagungannya dan kepada kesempurnaannya. Bahawa Allah sebagai Tuhan kita itu memang wujud, ya, wajibal wujud, mempunyai berbagai sifat keagungan, kebesaran, kehebatan, dan juga mempunyai berbagai sifat kesempurnaan. Jadi kalau orang kata kenapa kamu menuhankan Allah? Sebab dia sajalah yang wajibal wujud. Semua makhluk bergantung pada wujud dia. Dia sajalah yang mempunyai sifat-sifat maha agung, maha sempurna, maha hebat, maha takbir. Dan dia sajalah yang mempunyai sifat-sifat maha sempurna.
kasih sayangnya sempurna, rahmatnya sempurna, pencahayanya sempurna, ilmunya sempurna, kekuasaannya sempurna, semuanya sempurna. Jadi, karena itulah kita pilih Allah sebagai Tuhan. Karena dia wajib al-wujud, yang lain daripada Allah bergantung kepada yang wajib al-wujud. Allahus Samad. Allah tempat pergantungan seluruh makhluknya. Tak ada satu pun yang tidak bergantung kepada Allah. Kedua, kerana Allah lah saja yang maha agung. Ketiga, Allah lah saja yang maha sempurna. Daripada situ tuan-tuan, bila kita ingat, bila kita sebutkan Allah itu mempunyai berbagai sifat-sifat keagungan, apa kesannya pada hati kita? Kesannya ialah kita rasa takut. Rasa takut kepada Allah. Kalau kita dengan kita kampung pun ada rasa juga takut-takut. Dengan penghulu lagi lebih takut. Dengan raja lagi lebih takut. Takut kepada raja itu mungkin kerana nanti dia nak hukum kita ke, nak rampas harta kita ke, nak susahkan kita ke, atau macam-macam lah. Tapi kita takutkan kepada Allah itu kerana keagungannya, berarti kita takut dalam arti kata kita sangat-sangat hormat kepada Allah SWT, sangat-sangat apa itu menyanjung ketinggian Allah Subhanahu